Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat tengah hari kepada pendengar setia radio podcast Astif. Sentiasa menyokong aspirasi seni anda. Jadi guys, kembali lagi kita di segmen Sambung Cerita. Untuk makluman para pendengar, radio podcast Astif ini diketuai oleh Puan Hajijah atau lebih dikenali sebagai Miss Z, dan dibantu oleh Dr. Adli. Jadi mesti kamu tertanya-tanyakan, siapa Bani? Suara siapa Bani yang terlalu merdu ni? Jadi guys, bersama saya hari ini DJ Nadia yang akan membincangkan mengenai projek akhir yang mana saya telah melaksanakan kumpulan cerpen yang bertajuk Kedong. Jadi, mesti kamu curious kan, apa cerpen Kedongmu, apa pengisiannya. Sebelum kita membahas dengan lebih banyak, lebih berleter, jadi ada baiknya kita cuci dulu telinga kita dengan mendengarkan lagu Batas Senja. Okey, jangan ke mana-mana, sentiasa menyokong aspirasi seni anda. Setelah bersama usahakan semua, kira-kira kapan waktunya tiba. Setelah upaya apapun kita coba dan tak pernah lelah, serahkan padanya Sang Pencipta. Dengarlah doa kita berdua. Jika tidak hari mungkin minggu depan. Jika tidak minggu ini mungkin bulan depan. Jika tidak bulan ini mungkin tahun depan. Segala harapan akan datang yang kita impikan. Janganlah menyerah dulu, waktu masih panjang. Ingat doa kita selalu dan tak pernah usang. Kita usahakan lagi sayang, yakin waktunya akan datang. Jika tidak minggu ini mungkin bulan depan. Jika tidak bulan ini mungkin tahun depan. Segala harapan kan datang yang kita impikan. Janganlah menyerah dulu, waktu masih panjang. Ingat doa kita selalu yang tak pernah usang. Kita usahakan lagi sayang. Kita usahakan lagi sayang. Yakin waktunya akan datang. Kita usahakan lagi sayang. Yakin waktunya akan datang.
guys, itulah yakin waktunya akan datang. Jadi sebenarnya lagu yang dipilih tadi tu relate dengan saya punya karya kreatif, di mana kumpulan cerpen Kedomo ini bertemakan tentang kekeluargaan. Itu tema utamanya lah, kekeluargaan. Dan untuk pengetahuan kamu, kumpulan cerpen Kedomo ini memiliki 10 buah cerpen di dalamnya yang masing-masing bertajuk Teratak, Anak Makutrai, Rantai Petu, Sambalalap, Kedomo, Senyuman Mawar, Makcik Cik, Mario Ambo dan Dara Jadi Musuh. Okey, jadi bagaimana pula tema kepada 10 buah cerpen yang ada dalam kumpulan cerpen Kedomo ni? Jadi bagi cerpen bertajuk Teratak bertemakan tentang kesengsaraan menjadi keluarga angkat, manakala cerpen yang kedua iaitu Anak Makutrai bertemakan tentang perjuangan ibu tunggal dalam membesarkan anak-anak. Cerpen yang ketiga iaitu Rantai Petu bertemakan tentang anak yang menjadi hamba kepada orang tua. Lepas tu cerpen yang keempat iaitu Sambalalap bertemakan tentang kasih sayang adik-beradik antara adik-beradik. Cerpen Kedomo sendiri bertemakan tentang suami yang terlalu obses dengan isteri. Scary. Cerpen yang keenam iaitu cerpen Senyuman Mawar bertemakan tentang isteri yang bahagia dengan pasangan yang tepat. Cerpen yang ketujuh, macam mau habis tahu air liurku. Cerpen yang ketujuh bertajuk Makcik Cik bertemakan tentang hubungan antara ibu mentua dan menantu. Seterusnya cerpen Mario bertemakan tentang anak-anak yang bertemakan tentang suami yang berusaha mengekalkan kesejahteraan hubungan rumah tangga. Cerpen yang kesembilan iaitu Ambo bertemakan tentang anak-anak yang mendapat kesan buruk daripada hubungan ibu bapa yang tidak baik. Dan terakhir iaitu cerpen Darah Jadi Musuh bertemakan tentang seorang kakak yang berjuang dalam sesebuah keluarga. Jadi seperti yang kamu dengarkan, semua mengenai ahli keluarga itu sendiri, dan tema-tema ini digerakkan dengan watak-watak yang memiliki sikap yang tersendiri yang membawa plot cerita menjadi lebih menarik. Jadi untuk pengetahuan pendengar di luar sana, cerpen ini juga sesuai untuk pembaca yang dalam lingkungan 15 tahun dan ke atas. So kenapa? Disebabkan oleh jalan cerita yang tidak terlalu kompleks, yang mudah difahami, dan 15 tahun dan ke atas juga terlalu kalau kita tengok isu-isu diberitakan terlalu banyak. Macam baru-baru ni saya baca isu berita di harian Metro, kanak-kanak remaja 15 tahun didapati menjual diri, guys, bekerja sebagai dark side di Telegram. Jadi bila ditanya di soal siasat oleh tu polis, kenapa dia jual diri kan, masih muda lagi kodek, sebabkan yang pertama faktor kewangan, dan yang kedua faktor hubungan keluarga yang tidak baik. Jadi untuk pengetahuan kamu, tajuk Kedomo ini, kumpulan cerpen Kedomo ini memiliki keistimewaan yang tersendiri, di mana 10 buah cerpen ini berlatar masyarakatnya ialah masyarakat Bugis, dan Kedomo sendiri daripada perkataan Bugis yang bermaksud gayamu atau perangaimu. Kenapa penulis iaitu DJ Nadia sendiri memilih tajuk Kedomo sebagai tajuk utama cerpen ini? Kerana message yang saya ingin sampaikan itulah mengikut objektif saya, yang mana saya ingin semua mengenali dan menjaga perangai sendiri sebelum membentuk sesebuah kekeluargaan. Jadi guys, itu tadi kita bincangkan mengenai tema sebelum buat cerpen. Macam mana pula dengan message-message ataupun faktor yang membawa message itu sendiri. Seperti yang kita tahu, dalam sesebuah penulisan itu plot penceritaanlah yang banyak memainkan peranan. Jadi untuk pengetahuan para pendengar podcast kita pada tengah hari ini, cerpen ini
saya menggunakan sudut pandangan orang pertama dan orang ketiga, di mana 5 cerpen terawal, tajuk 5 cerpen yang terawal itu saya menggunakan sudut pandangan orang ketiga. Saya menggunakan nama-nama watak. Sebagai contoh, cerpen Kaidomu, watak utama saya gerakkan iaitu watak Luqman, di mana Luqman ini pada awalnya hanyalah seorang anak yatim piatu yang memiliki sikap yang baik, yang orang memang suka, yang mudah bekerja sama dengan dia. Tapi disebabkan dia tidak pernah bercinta dan akhirnya dia memutuskan untuk melepaskan masa lajangnya, masa bujangnya, dia pun berkahwin dengan seorang wanita yang bernama Nabila. Jadi klimaks dia di sini, Luqman ni menjadi baran selepas berkahwin. Dia tidak tahu pun, oh rupanya saya ni baran. Jadi kalau kamu tertarik dengan lebih lanjut, bolehlah kan kamu beli lagi kan cerpen, dapatkan cerpen ini di mana-mana media sosial yang kamu nampak FYP Syah, mana tahu kan FYP di TikTok kamu, beli guys. Jadi itu antara plot penceritaan dan keistimewaan juga cerpen Kaidomu ini, di mana 10 buah cerpen ini saya menggunakan teknik. Pada permulaan saya menggunakan latar masa kini, dan pada klimaks cerita saya menggunakan teknik imbas kembali, di mana perkembangan dan klimaks adalah di masa lampau, masa lalu. Manakala peleraian pula masuk semula ke masa kini. Seperti cerpen Kaidomu sendiri, saya menggunakan itu secara teknik penceritaan untuk biar membawa orang berjalan-jalan ke masa kini dan masa lalu. Kadang-kadang kan orang cakap sejarah tidak akan berulang, tapi kalau kita menulis sebuah karya kreatif, insya-Allah sejarah tu pasti akan terulang. Sejarah tu sangat penting guys. Masa lalu kita tu adalah sumber cerita kita. Orang bilang takdir yang Tuhan kritikan untuk kita supaya hasil di masa akan datang tu akan lebih sempurna. Tapi jangan kamu risau, walaupun ini cerita pasal kekeluargaan, dia punya ending semua happy ending saya letakkan supaya saya mau orang berfikir berkahwin awal tu tidaklah terlalu sengsara, dan tidak berkahwin tu tidaklah terlalu bahagia. Ada orang rasa tak maulah kahwin sebab terlalu banyakkan isu perceraian. Jadi cerpen inilah untuk dibuat untuk membuka pandangan masyarakat di luar sana yang rasa-rasa tidak mau kahwin. InsyaAllah dia akan rasa, oh kahwin ini tidaklah sesengsara itu, dan orang-orang yang mau kahwin awal ni juga akan terbuka fikiran, oh kahwin awal ni tidaklah sebahagia itu. Asik. Jadi guys, dan lepas ini kita akan mendengarkan lagi kupasan mengenai cabaran dan inspirasi penulis. Jangan ke mana-mana, terus mendengarkan Radio Astif, Radio Podcast Astif, sentiasa menyokong aspirasi seni anda. Dengarkan lagu Mula Mengecing Campak Makasih. Memula toli cintaku realita Utilo de cepolere modelai Urang petoki ripanana Jauh serius ni cintamu
Eko Dewi Taki Landas Yesoe Kami kare madi cera Saponia Mula macam pada jari Japa makasih pada ulangnya Namun muade Usia sudah Dosa masih Hatiku tak menerima puji Ganja majai lemani Berkui seni Pasia semangi Decina berdi pada doni Turmat bismillah bawang dari mulanya Kena bodoh Alhamdulillah cobanya Baju sedia soni Cini camu Baju rioku Temani jadilah hatiku Eko Dewi Taki Landas Yesoe Kami kare madi cera Saponia Mula macam pada jari Japa makasih pada ulangnya Namun muade Usia lampir sudah Dosa masih Hatiku tak menerima puji Ganja majai lemani Berkui seni Saya terima nikah dan kawinnya Nurul Fajalan binti Hamzah dengan mahar seperempat alat sholat dan satu saudara emas 21 gram dibayar tunai karena Allah. Bismillah bawang dari mulanya Kena bodoh Alhamdulillah capana Kena bodoh Alhamdulillah capana Kena bodoh Alhamdulillah capana Begitulah dia. Aduh, macam terlalu merdu, terlalu deep tu lagu kan. Mula mak kecing, campak mak kesing. Itu dia lagu daripada orang Bugis pure Indonesia. Jadi kalau kamu mau dengar itu lagu tu tadi bolehlah dengar di YouTube. Di mana baru saja rilis tahun lalu guys, tapi sudah mendapat view 1.4 million. Wadidaw. Mesti orang-orang Bugis juga nih kan yang bikin banyak dia punya viewers. Sebab kalau kita nampak orang di negeri Sabah ni orang-orang Bugis pun terlalu banyak sudah kan mendiami negeri Sabah, di mana mereka banyak yang menjadi businesswoman dan beranak pinak di negeri Sabah, especially kalau kamu pergi daerah saya sendiri di daerah Tahu. Jadi guys, kita sambung lagi perbincangan kita.
cerita, tapi kali ini kita akan pergi ke cabaran saya sebagai penulis cerpen Kedong. Jadi untuk pengetahuan kamu, saya sudah start menulis ni dari bila macam tahun lalu lagi tau. Ya, dari tahun lalu lagi guys, zaman-zaman di mana saya baru saja memulakan sesebuah hubungan, dan hubungan tu akan ke arah perkahwinan. Jadi saya pun macam tertarik mau buat satu tema cerpen yang bertemakan tentang kekeluargaan. Why not kan? Jadi bila saya tengok-tengok isu semasa kan tentang alam perkahwinan, macam terlalu banyak yang menyentuh tentang penceraian. Banyak yang kahwin, banyak yang cerai, dan banyak juga yang TTC. Tahu kan TTC guys? TTC ni suami isteri yang menggunakan proses perawatan perubatan untuk mendapatkan anak. Jadi isu-isu yang saya perolehi inilah yang saya masukkan ke dalam 10 buah cerpen ini. Contohnya cerpen teratak tu kan, itu suami isteri yang TTC guys. TTC yang susah mau mengandung, ada penyakit. Jadi diorang decide memilih untuk mengambil anak angkat. Iaitu di situ dia punya watak utama bernama Akila. Jadi untuk kamu tahu juga, memang saya gunakan latar masyarakat Bugis, tapi yang menjadi kelainan di buku Bugis yang sekarang, di mana anak-anak muda sekarang tidak terlalu expert dengan budaya sendiri. Macam mamak saya sendiri kan guys, dia orang Bugis, tapi Bugis yang tinggal di Aceh, Indonesia. Keluarganya dulu lah. Tapi dia langsung tak tahu. Kita kau cakap lah, mak, kompek bah. Pun dia tidak tahu apa tu kompek. Tahu lagi kami yang anak-anaknya ni guys, kompek tu plastik. Begitu. Jadi cabaran utama saya dalam menghasilkan cerpen ini, kita bahagikan kepada dua lah ya, individu dan akademik. Jadi sudah semestinya saya ingin mengupas dulu lah cabaran akademik. Yang pertama, cabaran itu ialah bangsa Bugis. Kenapa bangsa Bugis? Sebab ibu saya, keluarga saya dibesarkan dengan orang-orang yang menggunakan adat-adat Melayu. Jadi untuk saya mengetahui lebih banyak budaya-budaya Bugis ini, dia agak sukar. Tetapi saya adalah buat temu juga untuk 5 jenis Bugis. Bugis ni pun berpecah-pecah guys. Ada Bugis Bone, Pindrang, apa lagi ya? Banyak sampai lupa sudah aku. Itulah Bone, Pindrang. Ada lagi satu Bugis yang dipanggil, ini kita saya, ada orang bilang Bugis miskin bah guys. Begitu. Sinjai, Entrekang lah tu yang tak okey sangat dengan Bugis Bone. Tapi ke 5 orang yang berbangsa Bugis yang berlainan ini, dorang memberi budaya yang umum pasal Bugis, di mana semua bangsa Bugis pun melaksanakannya. Contoh, ma baca-baca. Semua Bugis tu tahu. Confirm semua orang Bugis tahu ma baca-baca, sebab itu adalah kenduri mereka untuk mendapatkan menandakan kesyukuran mereka terhadap apa yang mereka perolehi. Tidak kiralah diorang baru beli rumah kah, diorang baru mau pergi umrah kah, mesti diorang akan ada budaya ma baca-baca. Ma baca-baca ni juga saya masukkan di cerpen saya, yaitu cerpen Senyuman Mawar. Walaupun cerpen ini tidak menggunakan tajuk bangsa Bugis, bahasa Bugis, tetapi dia punya di dalam tu memang memperlihatkan Bugis yang sudah moden. Adapun mau baca-baca dengan cara perkahwinan dorang saja. Jadi itulah dia bangsa. Dan cabaran yang kedua iaitu teknik penceritaan, di mana saya ni sebenarnya newbie juga guys menulis sebuah cerpen, apalagi kena siapkan 10 buah cerpen di dalam 100 muka surat saiz A4. Itu tercabar betul sis. Masya yang tahu macam mana kan, semua orang ada struggle-nya kan, apalagi kita yang baru pemula, dia memang lebih akan kalau orang berenang kan macam mau lemas sudah dia guys.
Nasib ada pelampung dari penyelia. Asik. Okey, itu. Lepas tu cabaran yang ketiga, kewangan kali ya. Tapi taklah tercabar betul pun. Taklah cabaran yang utama tu tidak. That's why dia cabaran yang ketiga, kewangan. Di mana perlu print out. Begitu je lah. Lagi-lagi saya perempuan kan, saya banyak mengguna duit untuk hal-hal yang saya rasa lagi worth it daripada saya habiskan duit untuk FYP saya. Tapi macam mana kan, kita belajar di sini, mestilah kita usahakan lebih untuk pembelajaran. Dan cabaran yang saya sebut tadi, cabaran individu, di mana sambil-sambil buat, kamu bayangkan, coba kamu bayangkan ya, sekarang masuk dalam satu teknik penceritaan, kamu jadi watak utama, kamu terpaksa menyiapkan 10 buah cerpen, tapi kamu sambil-sambil cari duit. Begitulah saya guys. Sambil menulis, sambil part time. Tentu saya bekerja sebagai tukang type, type surat. Situlah saya curi-curi. Macam kalau ada masa kan, saya curi-curi menaip saya punya cerita-cerita pendek. Jadi cabaran yang lain apa ya? Ada juga. Kalau okay, kita masuk pergi inspirasi lah kan. Jadi secara jujurnya saya tiada pun terinspirasi dari mana-mana buku ya untuk menulis ni, tiada. Cuma saya banyak terinspirasi daripada filem. Okey, saya bagi tahu lah sedikit ya. Saya berkecimpung dalam bidang sastra pun disebabkan dulu time saya tingkatan 3, saya ada nonton satu drama Korea, tajuknya She Was Pretty. Time tu She Was Pretty tu dia punya watak utama, dia kerja sebagai penyunting berita majalah, dan akhirnya dia punya komitmen, dia sudahlah clumsy gitu kan, tapi dia ada komitmen yang tinggi, dia dinaikkan sebagai penulis dan penerbit cerita kanak-kanak. Situ saya macam bestnya suasana begini. That's why saya memilih untuk berkecimpung dalam dunia sastra. Okey, jadi inspirasi saya yang utama adalah filem untuk inspirasi mengangkat tema kekeluargaan ni. Filem Bolehkah Sekali Saja Aku Menangis. Di situ macam tentu saya pergi dan kawan-kawan saya tu dah silap. Ya, saya pergi dan kawan-kawan saya. Tapi kenapa saya tak pilih tema persahabatan ya? Udah banyak betul drama persahabatan saya. Sebab kenapa? Saya rasa macam sedihnya sebab ada kawan saya di sini. Sebab saya rasa keluarga apa-apa pun nanti kita tetap berbalik ke keluarga. Tidak kiralah kita berkahwin ke ataupun kita single forever. Ada masa ada saja mesti kita pilih untuk dengan keluarga kan. Kalau masa-masa kawan ni time kita muda saja kan, kita banyak menghabiskan masa dengan kawan-kawan. Okey, itu. Dan inspirasi untuk watak-watak di dalamnya pun ada. Contohnya watak Akila tu di climax ada punya konflik, dia kena rogol oleh bapa angkatnya, iaitu Akila kan. Itu pula saya mengangkat dengan kehidupan saya sendiri adalah kalau ada. Lepas tu kalau tentang anak mangkutrai, di mana mengisahkan tentang ibu tunggal, saya mengangkat sendiri kisah ibu saya. Okey, dan ada juga isu inspirasi yang diangkat daripada isu-isu semasa, contohnya isu HIV, penceraian, kes santau, kekerasan rumah tangga pun ada saya masukkan. Sebagai contoh, kalau HIV saya masukkan di Kedomu. Watak Nabila tu sebabkan suaminya baran dan selalu fitnah dia curang. Nah, apalagi curang lah. Takkanlah kita buat difitnah, kan kita buat. Jadi si Nabila tu saya buat dia betul-betul curang. Itu lepas tu last dia berubah, tapi sama-sama berubah, suami isteri berubah, tapi sayangnya Nabila tu kena HIV. Okey. Lepas tu kes santau isu santau saya masukkan di cerpen Makcik Cik, di mana macam tadilah saya cakap ibu mentua kan. Di mana ibu mentuanya ni sebenarnya balan-balan guys. Saya letakkan dia sebagai balan-balan. Kenapa balan-balan? Sebab bangsa Bugis dia ada ilmu itu, balan-balan. Ini real ya guys. Saya ada jiran yang
api kuasa dua ni. Ada yang bola-bola api. Tapi itu Allahu alam lah. Walaupun dia bola-bola api, dia tetap pergi masjid. Nah, macam mana tuh guys? Jadi kita pun macam susah mau judge. Kadang-kadang ilmu ni dia tidak mau, tapi bukan dia yang mau, tapi sudah diturunkan. Jadi terpaksa lah kan dia pergi, dia ambil. Jadi begitulah juga di cerita Mak Cicek ni, dia tidak suka menantunya mengandung, dia pergi kacau pula menantunya. Itu kesan tahu. Dan ada juga pasal satu tahun ni di anak sambal lalap, di mana ibunya disantau sehingga meninggal dunia. Allahu Akbar. Ini kisah benar juga, saya angkat dari kisah benar, dari kisah orang terdekat, orang yang sangat dekat, orang tu ada di hati. Nah, itulah kisahnya. Jadi mostly inspirasi saya itu, tapi orang bilang penulis ni tidak boleh cincai-cincai. Jadi saya tetap ada terinspirasi, tetap ada buat rujukan dari dua buah buku yang mana bertajuk pertama Pelangi Hitam karya Putra Edi, yang kedua Hadiah untuk Guru. Itu terbitan 2017, diterbitkan di Dewan Bahasa dan Pustaka. Jadi kenapa saya tetap merujuk untuk Putra Edi ni, dia penulisnya lelaki, lagi relate lah dengan saya punya cerpen. Kedomu ini menggunakan watak lelaki. Jadi sebenarnya ini adalah cabaran untuk saya yang wanita. Lagi-lagi saya ni wanita yang macam mana nak cakap ya, saya lembut, tapi kalau dalam penulisan saya susah mau bagi rasa tu. Saya masih ego mau melepaskan rasa. Saya tak mau orang menangis, saya mau orang tarik dia punya perasaan. Begitulah aja penulis ya. Kalau kamu membaca sesebuah karya, kadang-kadang kita boleh tahu personality penulis itu sendiri dari gaya bahasa, gaya penceritaannya. Begitulah juga dalam Kedomu ni, saya tidak terlalu melepaskan rasa. Saya mau orang mau sedih, tapi tak sedih gitu. Okey, itu untuk buku Putra Edi. Saya merujuknya sebagai rujukan macam mana seorang watak lelaki ni berkembang. Gitu. Jadi untuk pula Hadiah untuk Guru tu pula, saya rujuk dia daripada teknik penceritaan begitu. Jadi kita masuklah ke topik terakhir, iaitu message saya ingin sampaikan kepada para pembaca di luar sana. Yang pertama itulah ya, fahami kedomu, fahami perangaimu. Kita ni kadang mau bercinta, kadang kita mau kahwin awal, tapi diri sendiri pun kita belum dapat selesaikan, belum dapat orang bilang hilangkan kita punya tantrum. Lagi-lagi perempuan ni banyak tantrumnya kan, banyak berleternya, banyak marah-marahnya, cemburunya lah, apalah. Begitu juga lelaki, barannya kuat, lepaknya dengan kawan-kawan. Itulah yang menjejaskan sebuah keluarga tu menjadi porak-poranda. Okay, itu message pertama. Kedomu, kenali kedomu. Message kedua, untuk orang-orang yang takut mau kahwin, bila kamu baca ni, insyaAllah kamu akan rasa boleh banding kahwin sebenarnya. Taklah sengsara betul. Sebab macam mana guys, semua ni takdir dari Tuhan. Kadang kita kenal kita punya bakal pasangan tu baik, tapi sebenarnya bila sudah kahwin baru kita nampak. Dan dia pun mungkin baru kenal dirinya sendiri, rupanya gubaran ya. Ada orang pula baran di awal-awal perkenalan, nanti sudah kahwin, rupanya dia boleh kait isteri dan anak-anaknya begitu. Dan message yang ketiga pula, untuk orang-orang yang mau kahwin terlalu awal, fikir-fikirlah dulu ya. Dia bukannya kita ni mata duitan guys, bukannya semata-mata tentang ekonomi, tapi kita kena fikir ke hadapan. Kadang-kadang kita mengambil keputusan tanpa memikir perjalanan kita yang akan datang tu guys. Jadi fikir-fikir dulu. Dalam cerita cerpen ni ada juga mengenai kesengsaraan, dan ada juga mengenai kebahagiaan. Dia balance. Jadi dari kita sejak, dari pembaca tu sejak mau pilih jalan yang mana satu untuk mencipta sebuah keluarga yang bahagia atau keluarga yang penuh derita. Jadi saya rasa itu saja perbincangan radio podcast Astif dalam segmen Sambung Cerita.
Jadi sebelum saya menutup tirai perbincangan pada hari ini, bagus kamu nontonlah dulu kan saya punya video promosi yang saya buat sendiri, edit sendiri bersama adalah pokoknya. Jadi jangan kemana-mana, selepas ini ada juga on air yang akan datang. Itu saja dari saya, kesilapan apa-apa kesilapan mohon dimaafkan, mana tahu kan daripada bahasa saya sendiri. Jadi itu saja daripada saya. Assalamualaikum dan selamat. Assalamualaikum dan kalau ada rezeki kita berjumpa lagi. Nabila, macam mana keluarga yang kau inginkan? Bermula dari suami yang penyabar, isteri yang taat, dan menjadi ibu bapa yang memahami keperluan anak-anak. Sekarang ni aku tahu apa yang perlu dijaga untuk membentuk keluarga yang cemara. Kedong. Mula macam ni pada jani, siapa